Hai beautiful, apa kabar semua? Okey, hari ni Ulumis mau share resepi masak lomi kai. Ya, nasi pulut yang ada lauk tu. Kan? Okey, dia punya bahan-bahan very simple, tapi sebelum saya tunjuk bahan-bahan yang lain, saya mau bagi tahu kamu untuk dapatkan lomi kai yang lembut dan juga beras pulut yang kembang, kita kena rendam beras pulut paling kurang 3 ke 5 jam. Ada juga yang rendam semalaman, tapi itu kadang-kadang kalau kita dapat beras pulut yang kualiti dia agak rendah, beras akan pecah dan tidak cantik. Jadi cukup sekadar kita rendam dalam 3 ke 5 jam. Jadi di sini Ulumis sudah ready dalam 1 cawan setengah pulut beras pulut, dan tinggal lagi Ulumis tuangkan air lebih kurang 500 ml. Yang ni untuk rendam saja, kita tidak perlu cuci, kita rendam dalam 3 ke 5 jam. Jadi selepas itu Ulumis akan sambung lagi untuk cara-cara memasak lomi kai, dan kamu kena tunggu, okey? Tapi tidak payahlah tunggu 3 jam. Kamu tunggu saja, nanti Ulumis continue saja body bersama setengah cawan kacang tanah yang sudah kupas kulit. Okey, selepas 3 jam beras pulut direndam bersama kacang tanah tadi, Ulumis sudah pun masak dalam rice cooker ni. Baru saja dalam 1 minit setengah gitu, tapi dia sudah agak panas. Okey, ketika ini kita boleh tambahkan bahan perasa. Okey, sesuai rasa masing-masing lah. Kalau tidak bahan perasa, Maggi cukup rasa tu pun tidak apa. Boleh gunakan garam dan gula. Okey, Ulumis cuma tambahkan lebih kurang 1 sudu teh saja. And then masukkan kicap. Di sini Ulumis guna 2 jenis kicap. Satu kicap cap ayam biasa tu yang dark soya sauce yang pekat. Yang ini dalam 1 sudu setengah. Okey, 1 sudu setengah. Lepas tu Ulumis gunakan kicap ABC yang manis tu. Yang ni dalam 1 sudu saja. 1 sudu. Kalau kamu mau manis lagi, kamu boleh lebihkan. Tapi takut pula kan dia terlampau hitam. Okey. Cukup 1 sudu. Dan Ulumis gunakan minyak sapi 1 sudu. Okey, bagi dia orang kata lagi berkilat, lagi dia moist gitu kan. Jadi 1 sudu minyak sapi. Okey, kalau tidak minyak sapi, kamu boleh gunakan planta ataupun margarin lain, tapi tidak perlu banyak. Dalam 1 sudu saja macam tu. Dan juga simpulan daun pandan. Okey, sementara tu Ulumis gunakan untuk mengacau dulu. Pastikan gaul rata supaya semua color-color dan juga rasa tu boleh bermesra dengan beras pulut dan kacang-kacang. Okey, ini kita masak macam biasa saja. Okey, tadi Ulumis bilang ni beras pulut dalam 1 cawan setengah. Jadi kamu masak, kurangkan air sikit dalam 1 cawan setengah juga. Jangan terlampau banyak, nanti tu pulut dia lembek, licak. Okey. Okey, masukkan tu daun pandan dan tutup. Okey, kita tengok pula macam mana mau buat lauk dia. Okey? Sebab lomi kai kan pulut berlauk. Okey, jom. Okey, untuk bahan-bahan buat lauk lomi kai pula, Ulumis gunakan 2 paha ayam dan juga lebihkan isi ayam. Yang ni dalam lebih kurang 500 gram. Okey, dan juga cendawan. Cendawan yang paling best kamu gunakan yang cendawan kembang tu. Tapi kebetulan Ulumis belum ada cendawan kembang. Ulumis cincang kasar saja cendawan shiitake. Okey, pun boleh juga. Dan ini di sini tumisan kita perlukan 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang merah, dan juga ini adalah jeruk lobak putih. Okey, pickle lobak putih. Okey, ini boleh didapatkan di mana-mana supermarket seperti Survey, Sunny, ada tu dalam paket-paket kecil. Dan juga kicap seperti biasa, kicap cap ayam dan juga kicap ABC sos manis. Okey, dan jom kita masak. Sebelum kita masukkan bawang-bawang, kita tumis dulu udang kering. Sekejap saja, tidak payah garing. Sebab udang kering ni akan memberikan aroma yang lagi orang bilang rasa bonyo gitu. Okey, masa ni kamu boleh masukkan bawang putih, irisan bawang merah dan juga
jeruk lobak putih. Okey, hati-hati ya. Kamu masukkan saja yang sudah diiris-iris kasar. Gaul-gaulkan dia. Yang ini kita tidak mau tumis sampai garing, cukup setakat dia layu. Okey, sudah tu. Okey, kalau bawang-bawang dan juga lobak putih tadi sudah ditumis layu, kamu boleh masukkan ayam dan kita kena tumis ayam ni sehingga masak, baru kita tambah kicap manis ABC dan juga kicap pekat cap ayam. Okey, untuk sukatan kicap kita cuma tambahkan 1 sudu setiap satu jenis kicap itu. Dan cendawan shiitake tadi tu kita masukkan selepas ayam kita sudah masak, dan kalau ianya agak kering, kamu kena tambahkan setengah cawan air. Tapi kalau kamu tidak mau dia berkuah, tidak apa, sebab ayam ni nanti juga dia akan keluarkan air dia sendiri dan dia akan berkuah juga tu. Dan sebelum kamu angkat, kamu kena tambahkan perasa, sama ada Maggi cukup rasa ataupun gunakan garam dan gula mengikut cita rasa masing-masing. Ayam sudah pun agak-agak masak macam ni, kamu boleh tambahkan kicap pekat cap ayam 1 sudu, kicap manis ABC 1 sudu, dan juga perasa. Ulumis gunakan 1 sudu teh, Maggi cukup rasa. Okey, kita gaul rata. Nanti kita mau cek lagi itu pulut. Kita tidak perlu masak betul-betul sebab lepas ni kita akan kukus sama-sama. Okey, kamu tengok di sini. Okey, Ulumis sudah sediakan loyang saiz 8 inci yang bulat dan juga lapikkan dengan daun pisang. Okey, lagi wangilah kan. Jadi nanti kita akan pindahkan lauk ayam ni dalam loyang yang dilapik dengan daun pisang, dan lepas tu kita akan susun nasi pulut yang separuh masak di atas lauk ayam ni nanti. Nanti Ulumis tunjuk juga. Sebab kita akan kukus lagi lebih kurang 25 minit ke 35 minit. Sebab kena tengok juga kamu punya loyang besar mana, api kamu kuat mana. Okey, lauk ayam tadi pun Ulumis sudah kasih pindah dalam loyang yang dilapik dengan daun pisang. Sekarang ni kamu perlu taburkan potongan shiitake. Kamu boleh masukkan juga time yang masak tadi, tapi ini sengaja Ulumis buat macam ni sebab shiitake ni dia tidak perlu orang bilang kasih masak dia. Nanti dia terlampau layu, nanti tiada rupa sudah cendawan kamu nanti. Jadi buat macam tu. Sekarang kita ambil nasi pulut yang semi masak tu, kita susun pula di atas, taruh di atas dia. Okey, ini dia beras pulut kita sudah pun masak. Sekarang kita pindahkan dia di atas lauk ayam ini untuk kita kukus. Okey, sangat simple. Kamu ratakan nasi pulut itu di atas lauk ayam yang kita sudah masak tadi. Macam ni lah rupa dia lebih kurang. Okey, kamu ratakan saja. Memang senang mock-out ni sebab kita dah taruh lagi minyak sapi. Itu akan orang bilang mengelakkan dia daripada melekat-lekat. Apalagi dia punya bau pun sangat wangi. Ini hati-hati, agak panas juga. Kamu masuk dalam pengukus. Okey. Pengukus. Okey, pengukus ni pun Ulumis sudah panaskan 10 minit sebelum. Okey. Kita tinggal lagi tutup dan tunggu sehingga masak. Kamu boleh periksa dari masa ke semasa lah kalau kamu mau tahu dia masak ataupun tidak. Okey. Dan yang ini kalau Ulumis biasanya akan mengambil masa lebih kurang
25 minit begitu. Sebab betul-betul kena make sure kacang dan juga ayam tadi betul-betul lembut masak. Okey, kita kena sabar. So kamu orang jangan lupa like, share and subscribe. Jangan. Ini dia lomikai olumis. Kamu jangan lupa try ni resepi. Sangat simple dan sesuai dimakan untuk dinner ataupun sarapan. Sebab kalaupun ini tidak habis, kamu boleh simpan ni dalam Tupperware, simpan dalam peti sejuk. Lepas tu bila kamu mau makan, kamu boleh panaskan. Okey? Sampai jumpa lagi next recipe. Jangan lupa like, share and subscribe. Love you all.